Tiada lagi insiden kemalangan tren melibatkan penumpang perkhidmatan transit aliran ringan LRT. Demikian jaminan yang diberikan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin agar peristiwa Isnin lalu tidak berulang. Beliau berkata kerajaan memandang serius kemalangan yang melibatkan dua tren LRT berkenaan dan memastikan siasatan penuh akan dijalankan bagi memastikan punca kemalangan berlaku. Jawatan kuasa khas telah ditubuhkan untuk menyiasat punca bagaimana tragedi itu berlaku. 20 tahun ada LRT berlanggar sama sekali, tapi lah kemalangan sudah berlaku, kita nak siasat dan nanti dalam masa tempoh tak berapa lama kita dapat tahu apakah sebab bersebab. Yang pentingnya selepas peristiwa ini saya beritahu menteri supaya pulihkan segera perkhidmatan LRT. Kalau dah selesai semua tak ada lagi apa-apa bahaya, dia kata untuk upah hari ini, lepas tu dia akan segera balik beroperasi dan saya minta menteri naik dulu nak tentukan selamat. Ya, saya percaya dia akan kembali pulih dan meneruskan perkhidmatan. Jadi pada orang ramai bersabar sikit, tapi kita rasa sedih juga apa yang berlaku dan kita bertanggungjawab nak menentukan hal seperti ini tidak akan berulang insyaAllah di masa akan datang. Perdana Menteri melawat keluarga dan mangsa kemalangan di Hospital Kuala Lumpur dalam kejadian kira-kira pukul 8.45 malam Isnin lalu menyebabkan 47 penumpang cedera parah, manakala 166 lagi cedera ringan selepas sebuah tren yang membawa penumpang dan sebuah tren yang sedang dalam ujian bertembung di laluan terowong antara stesen Kampung Baru dan KLCC. Tan Sri Muhyiddin turut mengarahkan Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wika Siong untuk memulihkan perkhidmatan LRT dengan segera, terutama di kawasan kemalangan.